Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azizul Rahim bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 26 November. Pemilihan calon timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kabinet dalam Kerajaan Persekutuan memerlukan keputusan kolektif antara semua parti komponen Gabungan Parti Sarawak, GPS. Demikian kenyataan Naib Presiden Parti Persaka Bumi Putra Bersatu, PBB, Dato' Roland Sagah Wee In berkaitan pemilihan calon menteri dalam Kabinet Kerajaan Persekutuan. Beliau yang juga Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat berkata gabungan itu yang meraihkan pelbagai pandangan perlu membuat keputusan yang dipersetujui semua. Khamis lalu, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata kerajaan perpaduan yang dibentuk dengan penyertaan beberapa parti akan memastikan kestabilan negara dan ekonomi serta menjunjung semangat perlembagaan persekutuan. Tiga komponen terbesar yang membentuk kerajaan perpaduan ialah Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan GPS. Bagi jawatan timbalan Perdana Menteri, Dato' Sri Anwar berkata jawatan itu diberikan kepada blok kedua terbesar dalam kerajaan. Terletak di daerah paling utara di negeri ini, lawas daerah penuh keunikan. Dilatari kekayaan flora dan fauna, kepelbagaian agama dan budaya, tradisi dan makanan namun berupaya hidup dalam satu keluarga. Ikuti laporan wartawan Dalini Jupar Ali. Berkepadatan penduduk sekitar 40,400 orang, lawas sebuah daerah terletak di bahagian Limbang yang mana bersempadanan dengan negeri Sabah dan negara jiran Brunei Darussalam. Uniknya lawas ini, ia mempunyai pelbagai etnik yang ada di lawas, iaitu Melayu, Kedayan, Lumbawang, Tagal, Iban dan Cina. Mereka telah hidup bersama sejak berpuluh-puluh tahun lagi sebelum wujudnya Malaysia lagi. Mereka telah hidup saling hormat-menghormati. Ini dapat dilihat dengan adanya amalan beragama yang berbeza. Lawas terdiri daripada tiga daerah kecil, Terusan, Sundar, Bakelalan. Sehingga kini, lawas terus dilimpahi pembangunan berterusan menerusi pelbagai projek berbasikan rakyat. Kemudahan asas seperti jalan raya, bekalan air dan elektrik, masjid, sekolah dan penyediaan fasiliti awam lain. Antara lokasi tumpuan, lawas waterfront. Dari segi aktiviti ekonomi, mereka saling berkongsi dan menghormati. Sebagai contoh, masyarakat Cina dengan perniagaannya, masyarakat Melayu dengan aktiviti penternakan, pertanian dan juga aktiviti-aktiviti lain yang boleh mendatangkan pendapatan kepada mereka. Dan semua aktiviti dilihat mendorong kepada mereka hidup bersama dan bersatu. Kebudayaan Irau Acu Lumbawang, salah satu acara berprestij yang sinonim dengan kaum Lumbawang. Diadakan bulan Jun setiap tahun, namun tahun ini diadakan pada September. Selepas peralihan fasa endemik COVID-19 yang membenarkan acara berhimpun diadakan semula. Yang pasti, pesta itu berjaya menjulang komuniti itu dalam satu acara. Dan bersama turut meraihkan kaum lain untuk menyaksikan sendiri Irau Acu Lumbawang. I feel this is my first time here in Lawas. People here, the food, what can I say? Like, everything is so welcoming. I'm so happy to be here. And it's quite interesting for me to know about this culture. And when I wore their traditional outfit today, it was so nice. I felt so pretty. And it's quite interesting. I think I'll come back next year too. Penduduk Lawas turut merasakan perpaduan yang terjalin erat ini. Kira macam saudara lah semua rakyat Lawas, tak kira kaum dan bangsa apa semua, tetap macam saudara lah. Ini kerana masyarakat yang open-minded, masyarakat yang saling bertoleransi antara satu sama yang lain. Yang saya harapkan ialah kekal untuk bersatu padu, kekal untuk bersama dan kekal untuk bertoleransi antara satu sama yang lain. Perbezaan ideologi politik tidak menghalang mereka untuk terus bersatu padu. Bahkan perbezaan ini yang mewujudkan penghormatan terhadap prinsip hidup yang berbeza, namun kekal sebagai sebuah keluarga yang harmoni dan damai. Dalini Jupar Ali, RTM.
Agensi pelaksana yang dilantik melaksanakan projek di bawah Agensi Pembangunan Wilayah Bersepadu Samarahan, IRSDA, agar mempercepatkan kerja pelaksanaan kesemua projek yang telah diluluskan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan, Aula Driss, memohon pihak berwajib agar memberi perhatian terhadap proses tender yang memakan masa terlalu lama selain tarikh tender yang sentiasa berubah yang melambatkan pelaksanaan projek. Jelas Ola, pelbagai projek telah diluluskan bagi Dun Simunjan termasuk pembinaan jalan rentas baharu dari Kampung Sabun ke Kampung Nana Simunjan bernilai RM15 juta dan jalan baharu di Pusat Pentadbiran Gunung Ngeli Servis Simunjan bernilai RM15 juta. Selain daripada itu, terdapat projek menahan hakisan di tebingan Sungai Pekan Simunjan bernilai RM75 juta, projek mendalam sungai dan membina pintu air di Kampung Kelka RM15 juta, skim pembesaran kampung Dun Simunjan RM45 juta, projek menahan hakisan sungai di Kampung Sageng RM30 juta, serta projek Medan Selera, Cottage Industri, Pasar Tamu dan Mini Shop bernilai RM16.3 juta. Membahaskan rang undang-undang perbekalan 2023-2022 di persidangan DUN di Kuching, beliau berterima kasih kepada Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johariton Openg atas keprihatinan dan kelulusan projek-projek berkenaan bagi menyediakan kemudahan dan infrastruktur yang lebih baik untuk rakyat di Simunjan. Sementara itu, dalam perbahasan sama, Adun Macan Ellen Siden Gramong menggesa kerajaan negeri memberi perhatian terhadap isu tekanan air rendah serta bekalan air bersih yang sering berlaku semasa waktu kemuncak atau musim perayaan. Antara kawasan yang memerlukan perhatian adalah Pekan Kenowit, Pekan Macan, Majau, Batu Luking, Mam, Menalun, Poi, Ulu Macan dan Menuan. Selain daripada itu, beliau juga mencadangkan penambahan atau naik taraf kemudahan dan peralatan yang sedia ada di Hospital Kanowit, khususnya pusat hemodialisis bagi memenuhi keperluan di Kanowit berikutan peningkatan populasi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opar, Billy Sujang, memohon agar kerajaan menaik taraf, menurap dan membesarkan jalan Sedaing, Pasir Hilir, Kendai di Lundu. Menurut Billy, selain menyukarkan pergerakan kenderaan kecil, keadaan jalan sering menyebabkan kerosakan kenderaan serta kemalangan. Membahaskan rang undang-undang RUU Perbekalan 2023-2022 pada persidangan DUN, Billy berharap jalan tersebut dapat dinaik taraf, diturap dan dibesarkan sehingga 6 meter lebar mengikut spesifikasi R1 Jalan Jabatan Kerja Raya dengan kos RM60 juta. Katanya pembinaan jalan itu akan memanfaatkan kira-kira 1,800 penduduk dari Kampung Pasir Hilir, Kampung Kendai, Kampung Bukit Batu, SK Kendai dan penduduk sekitar. Sementara itu, Adun Baleh Nicholas Kudi Jantai ketika membahaskan RUU Perbekalan 2023-2022 berkata, Kapit memerlukan sebuah pusat hemodialisis yang lebih besar dan selesa selain penambahan bilangan mesin dialisis. Ini berikutan peningkatan bilangan pesakit buah pinggang di kawasan itu. Jelasnya, pusat hemodialisis yang terdapat di Hospital Kapit kini dipenuhi oleh pesakit buah pinggang untuk mendapatkan rawatan. Malah segelintir pesakit yang perlu dirawat di klinik kesihatan daerah Song. Selain itu, Nicholas turut mencadangkan agar kerajaan Sarawak dapat memberi dana khas untuk para petani luar bandar. Ia bagi meringankan beban seterusnya meningkatkan pendapatan isi rumah bagi kawasan Baleh. Kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Beting Maru memerlukan sebuah hospital bagi memberi perkhidmatan kesihatan yang lebih lengkap dan menyeluruh. Adun Beting Maru, Razaili Gapor dalam perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2023-2022 pada persidangan Dun memaklumkan dua klinik sedia ada iaitu Klinik Kesihatan Pusat dan Beladin tidak mempunyai perkhidmatan yang diperlukan seperti X-ray dan ujian makmal.
Buat masa ini, Razaili memberitahu pesakit terpaksa dirujuk ke Hospital Betong dan Sarike bagi mendapat perkhidmatan kesihatan lanjutan selain pertambahan pesakit buah pinggang yang memerlukan pusat hemodialisis di Klinik Kesihatan Beladin berbanding terpaksa ke Klinik Kesihatan Debak yang terletak 70 km jauhnya. Sementara itu katanya penduduk di Beting Maro juga memerlukan infrastruktur pertanian seperti jalan kebun, sistem pengairan dan saliran untuk pembukaan tanah pertanian yang bebas daripada ancaman air masin di Kampung Beladin, Pusak, Sungai Lamun Tambak, Semarang, Sepinang dan Batang Maro. Antara perkara lain yang dibangkitkan termasuk keperluan perkhidmatan perbankan di Pusak, rumah spektra dan skim pembesaran kampung, pemulihan tebingan dan tebatan banjir. Kementerian Pengangkutan Sarawak belum mempunyai perancangan untuk membina stesen penimbang secara statik di Jalan Bau Kuching dalam masa terdekat. Menurut Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Dr. Jerib Susil, penguatkuasaan terhadap lori yang membawa lebihan muatan dilaksanakan secara berterusan di Jalan Bau Kuching menggunakan kemudahan peralatan timbang mudah alih oleh penguatkuasaan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sarawak. Datuk Dr. Jerry berkata terdapat tiga stesen penimbang statik yang sedia ada iaitu di Serian, Sibu dan Miri. Tambahnya, bagi yang belum mempunyai kemudahan itu, JPJ juga menyediakan kemudahan mudah alih khususnya di Lunduk, Serian, Muka dan Kuching. Datuk Dr. Jerry berkata demikian ketika menjawab soalan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Serembu, Miro Simuh pada persidangan DUN. Sementara itu, sebanyak 1,191 serbuan telah dilakukan ke atas premis perjudian dalam talian di Sarawak sepanjang 10 bulan pertama tahun ini. Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Snowden Lawan berkata, daripada jumlah tersebut, sebanyak 607 pertuduhan telah dilakukan. Manakala bagi tempoh sama tahun 2021, sebanyak 1,273 serbuan dilakukan dengan 765 pertuduhan. Menjawab soalan daripada Adun Daro Safi'i Ahmad, Dato' Snowden menambah pelbagai usaha telah diambil oleh kerajaan untuk membendung isu perjudian dalam talian. Ini termasuk program intervensi oleh pihak polis dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dalam mengekang laman sesawang perjudian dalam talian agar aktiviti ini dapat dibanteras. Baik, paparan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 26 November. Saya Muhammad Azizur Rahim, salam hormat dan jumpa lagi.